Info Bola Sepak. Setia Usaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia FBM, Fuad Ramalingga menegaskan pihaknya tidak akan membabi buta dalam mengambil hikmat pemain naturalisasi bagi beraksi bersama skuad kebangsaan. Sebaliknya, pemain tempatan akan diberi keutamaan sambil menekankan pemain naturalisasi hanya akan dipertimbangkan jika pemain tersebut mempunyai kualiti serta menepati keperluan pasukan negara. Tiada kuota had atau apa-apa nombor dan tidak pernah dalam jawatan kuasa membincangkan satu nombor seperti kita nak 5 atau 10 pemain naturalisasi. Hanya yang dibincangkan adalah pemain itu mampu menyumbang untuk pasukan kebangsaan ataupun tidak. Kalau tiada kualiti, kita tidak ambil. Kita tengok apa keperluan kepada pasukan kebangsaan, bukannya bila kita ada pemain naturalisasi kita akan ambil. Pasukan ini tetap pasukan Malaysia. Pemain tempatan akan diberi keutamaan dan hanya ada kelemahan yang akan dipertimbangkan, katanya menurut laporan berita harian. Selain itu, baru-baru ini selepas Liridon menjadi pemain naturalisasi kedua, timbul cadangan agar FAM mempertimbangkan 10 lagi pemain bagi dijadikan pemain naturalisasi pada masa akan datang. Namun, cadangan ini mendapat tentangan daripada Kabinet Bola Sepak Tanah Air di mana mereka mahu anak tempatan beraksi bersama pasukan negara.